Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang. Selamat petang lah, selamat pagi. Okay, so untuk kuliah kita kali ini, untuk lab session kita untuk kali ini, kita pergi pada star delta. Okay, star delta kalau you tengok pada motor yang ditunjukkan, pada kalau you tengok pada skrin awak, so this your motor ni adalah jenis motor induction motor. Ini sebab kita tak masuk lab kan. So, saya bagi foto je. Nak menunjuk macam mana rupa motor tu. Kalau tengok motor macam ni, kita tahu itu adalah induction motor. Dia punya size dia, saya rasa lebih kurang macam ni lah. Lebih kurang macam ni. Besar apa tu? Besar tu lah. Besar badan awak ke apa kan? So, dia punya size ni kalau kita tengok, kita boleh expect. Yang ni dalam 2 kilowatt punya motor. Dalam 1.5 kilo ke 2 kilowatt. Okay. So, motor ni, dalam industri kebiasaannya dia punya terminal, okey saya tunjuk dia punya apa, terminal box dia. Ha ni terminal box. So dia ada 6 terminal, 3 terminal masuk, 3 terminal lagi keluar, So kita boleh katakan daripada yang masuk ni, ini katakan input. So this will be output, So ini 3 phase, So di mana kalau you jumpa ada 6 terminal ni, maksud dia consist of 6 terminal. So, maksudnya kita boleh configure motor ni. Ini tak ada S lah sebab ada sekarang. Kita boleh configure this motor. Sama ada dia boleh buat sambungan star ataupun delta. Maksudnya kalau star, contohlah masukkan awak daripada sini. Ini masuk daripada, katakan daripada kontaktor awak kan. Ataupun overload relay awak. Katakan red, yellow, blue. So, dia ada terminal ni. 3 terminal ni, you kena commonkan dia as a common point. Maksudnya kita shortkan 3-3 terminal ni. So, nanti dia akan jadi sambungan bintang. So this case kalau macam ni dia sambungan bintang. Tapi kalau sambungan delta, dia lain sikit lah. Maksud dia katakan ni ada 3 terminal. So you kena configure lah. Contoh dia kat sini katakan ni U1. So this V, katakan yang ini boleh jadi U2. Ni V1, W1. Ni masuk Kalau yang 1 ni masukkan. Kalau 2 ni keluaran dia. So ni U2. Dia will be V2. W2. So, maksud dia you kena buat sambungan awak sama macam you belajar dalam tu lah. Katakan ni you punya winding. So this is the delta connection. Kalau yang star ni yang kat atas ni, saya padam dulu. So ni saya buang dulu. Okay, kalau untuk star, so you ada 3 winding. Yang petak tu menunjukkan dia punya phase winding. Ini star. So this is your common point. Maksud ini neutral dekat sini lah. So ni boleh pergi pada red. Sini maybe jadi apa, kat sini mungkin yellow. This will be blue. So kalau delta, maksud dia seolah-olah dekat dalam motor ni, ni dia punya sambungan dia, nampak? Saya buat warna lain. Ni warna kuning katakan. Ni dia punya sambungan ni. U1 pergi ke U2, nampak? Okay. V1 dia akan pergi kepada V2. Dan W1 ni, saya nak tulis macam mana ni. Seolah-olah ni petak dia. So, dia pergi kat sini. Nampak So, bermaksud kalau awak nak tengok dia punya sambungan ni. Ni sambungan awak katakan dia daripada masukan ni dekat sini. Ni katakan ini U1. Katakan ni U1. Dia ini jadi U2. Nampak? Okay, katakan kat sini jadi this point jadi V1. Sini will be V2. Dan V2 ni dia akan short pada contoh dia kat sini jadi W1. So, sini jadi W2. Okay, then you boleh try trace. So, nanti you punya connection dia akan jadi macam ni. So, maksud dekat sini you kena buat sambungan kat luar. You kena ada macam satu device untuk configure you punya connection. Dia akan menjadi delta. So, cara dia adalah kita menggunakan konsep ni lah. Star delta ni. Menggunakan contactor. So, contactor awak tu nanti yang akan bertanggungjawab untuk configure you punya motor. Sama ada dia buat sambungan bintang ataupun Y connection. Ataupun dia switch kepada delta connection. So nanti you akan ada dua contactor. Satu contactor untuk star, satu lagi contactor untuk delta. Nanti saya akan tunjuk. Okay, so sekarang persoalannya untuk you nak buat uji kaji ni. Kenapa perlunya star delta connection? Kalau you tengok nama dia pun star. Then delta. Maksud dia, ini adalah motor starter. Penghidup motor. Motor starter. So, maksudnya motor ni, bila you nak start run the motor, daripada standstill, daripada pegun, you nak mula untuk rotate the motor. So, kebiasaannya, you punya current, dia akan tinggi. Dia akan ada inrush current, very large current. So, katakan motor yang you nak run tadi, contoh motor yang tadi tu 2 kilowatt. Katakan you pergi kat industri, kat kilang mana kan.
dia punya motor tu mungkin dia punya size tu lebih besar. Maksud dia mungkin dalam 100 kilowatt. Besar tu 100 kilowatt. So, bila you nak start run the motor, current dia akan tinggi. Dia akan ada inrush current. Dan motor tu digunakan untuk run, untuk kita run overload. Untuk apa? Beban yang besar lah. Untuk beban yang besar. So, maksud dekat situ dia perlukan current yang besar. Tapi, bila dia nak hidup, current dia akan jadi lebih besar lagi. So, kalau kita nak run beban yang besar, so biasanya kita akan buat sambungan delta. Ini delta. So, delta ni dia akan produce very large current berbanding dengan star. Tapi nak hidupkan motor, since kita nak limit the current, so kita kena switch kita punya, kita kena configure kita punya sambungan motor tu kepada star dulu supaya kita boleh limit the current. Sebab kalau you mula daripada delta dulu, current you akan jadi tinggi. Motor current tu akan jadi sangat tinggi. So, that's why kita kena, masa starting kita kena buat star connection dulu. Then, bila motor you dah steady, dia punya speed dah pergi kepada dia punya desired speed ke. So then baru kita boleh switch kepada delta connection. So kalau kita nak prove kenapa I star, sebab star ni bila kita sambung star, so actually you akan limit the current. Limit the current. Okay, saya bagi penerangan sekejap je insyaAllah. Sebab kita hanya ada satu part je. Sebab you dah cover two part sebelum ni. Okay, kita nak limit the star. Kenapa star? Sekarang kita nak prove kenapa why I star is less than I delta. Ni I delta sebab macam ni. Dia ada subscript Y subscript delta ni. So kita boleh andaikan, katakan you punya circuit ni, katakan you buat you punya connection ni. Ni saya nak proof ni. Okay. So ni katakan you punya apa supply kan. You ambil daripada TMB kan, utility company kan. So this one is 450 volt. Line to line kan. Sebab ni voltage line to line. Betul lah So sama juga dengan yang ni. Ha ni. 450 volt line to line voltage So di mana kalau you nak, okey katakan kita nak derive sekarang ni, you nak dapatkan I star. Ini this one is I star. Okey ni I star sebab dia sambungan, ini star I star. So maksud dia I star yang lalu pada each phase ataupun each winding ni. Yang ini menjadi I star sebab dia punya impedance setiap satu ni semua sama, dia identical untuk three phase. So this one pun sama Z sebab motor ni adalah dia balance dia mempunyai load yang beban yang seimbang. Okay. So katakan yang ini I star, so here will be I delta. Ini katakan kita tandakan sebagai I delta. So yang melalui pada phase ni. Okay. Motor yang kita guna ni sama untuk star and delta. Maksud dia punya beban Z dia pun sama. Dia punya impedance dia. Okay. So kita nak proof. Okay. Kalau I star, you nak calculate I star. Okay. I star sama dengan apa? So maksud dia you kena dapat voltage across this phase kan, this winding kan, maksud dia pada ni yang saya lorek ni. Maksud dia you kena dapat phase voltage ni. So di mana V phase dia adalah berapa? So saya boleh tulis macam ni lah, V phase divide by Z Di mana V phase you belajar dalam kelas apa? Power kan. Maksud dia daripada line to line ni 415 you kena divide by set 3, betul tak? Sebab you nak ni line to line. So you nak dapat phase you kena divide by set 3, then you divide by Z. Okay, you akan dapat I star. Okay, untuk I delta macam mana? So I delta sama juga you dapatkan V phase divide by Z. Maksud dia voltage merentangi winding ni plus to minus. Okay, ni V phase dia. Yang ni pun V phase tadi. Tapi V phase yang ni dia sama juga dengan line to line voltage. So dalam case ni V phase adalah sama juga dengan V line to line. Tapi untuk case yang ni, V phase tadi sama juga dengan 415 bagi set 3. So, mean kat sini you akan dapat V phase sama dengan V line to line which is 450. So, ini 415 divide by Z. So, daripada sini kita boleh proof. Nampak? So, daripada yang ni kita boleh proof di mana your punya I star. Betul tak? I star sama juga dengan I delta. You cuba relate these two equation, then you akan dapat this relation di mana I star is macam ni. Bagi set 3, betul tak? So maksud dia, ataupun saya boleh tulis balik I delta sama juga dengan set 3 you multiply dengan I star. So kat sini kita boleh proof di mana you punya I star sebenarnya adalah less than I delta. Nampak Dari sini kita boleh tengok. Maksud dia I star ialah kurang, nilai dia kurang lah. Maksudnya dia bagi 1 bagi set 3. You akan dapat 0.something kali dengan I delta. So menunjukkan you punya apa star connection current dia adalah lebih rendah daripada
arus yang melalui untuk kes delta connection. Ini kita boleh prove kan ni. So that's why dalam kita nak hidupkan motor, kita nak start to rotate the motor, you kena configure dia punya connection of the motor kepada sambungan bintang dahulu. Then baru you boleh switch pergi pada delta. Okay. Ha, itu kita nak tunjuk lah. Okay, benda ni mungkin you boleh explain dalam you punya video. You tak perlu cerita yang macam principle apa, holding circuit ke apa. Then you just top up untuk part 3 ni. Explain macam mana, significant menggunakan star delta ni. Then you ceritalah. Macam mana you punya star connection tu can limit the current. Okay. Okay, so yang ni saya dah bagi penerangan yang ni. So kan kita boleh tengok pada kita punya circuit diagram tu. Mana circuit diagram? Okay, ni star delta. Okay, saya kena terangkan juga. Okay, boleh nampak . Buat turun. Right. Okay, dia sengit tak? Boleh . Okay, kalau kita tengok untuk circuit diagram ni. Dia punya motor star delta punya circuit diagram. So, macam biasa, you kena identify which part is the power circuit. Which part is the control circuit. Okay, power circuit yang ada color red, yellow, blue. Dengan apa, earthing punya cable ni yang warna hijau. So, control circuit diambil hanya satu phase je, which is phase blue. Blue phase diambil. Okay, kalau kita tengok dekat sini. Okay, kat sini sebenarnya dia ada connection. Nampak macam ni ada connection. You kena tanda dotted ni. Maksudnya dia ada short antara apa junction . Okay, sini pun sama. Okay, ini pun samalah. Okay, tak ada apalah. Okay, cuma yang ni takut confuse . Okay, kalau kita tengok macam mana dia punya operation . Okay, dalam you punya video you kena terang macam mana dia punya circuit tu apa working bekerja. So dalam case ni katakan keadaan asal motor you belum start to rotate . Dia belum run lagi . Maksud dia dalam keadaan pegun. Okay, katakan you nak mula untuk hidupkan motor. Okay, kalau you tengok dekat sini from the power circuit, dia ada 3 contactors. Nampak . Dia ada 3 contactors. Okay, boleh nampak . 3 contactors. So the first contactor is C1. Lepas tu dia ada C3. Okay, C1 ni dia punya main contactor. Maksud dia C1 ni kalau bila kita nak turn on nanti, dia akan sentiasa always on. Dia akan sentiasa on. Okay, C3 contactor ni yang akan menentukan dia punya sambungan motor tu kepada sambungan delta. Tapi kalau untuk C2, yang ni buat sambungan star. Kalau you tengok, you boleh perasan dekat masukan dia ada side of terminal ni, contactor, dia akan short. Nampak? Yang ni dia short. Tiga-tiga wire ni dia akan common kan antara tiga terminal ni. So bermaksud tiga terminal dia akan short sebagai your neutral point. So sama macam saya lukis tadi tu lah. So kalau tengok motor kita ni pun dia ada 6 terminal nampak. Dia ada 1, 2, 3. Yang ni tiga terminal ni sebagai masukan. Dia ada terminal ni 3, 1, 2, 3. Yang ni tiga terminal ni adalah terminal keluaran. So maksud terminal keluaran ni dia akan pergi kepada kontaktor C3 dan C2. Di mana C3, C2 ni akan menentu di sambungan star ataupun delta. Okay, so kalau kita tengok macam mana dia punya operation. Okay, katakan masa keadaan asal motor you belum start to rotate. Okay, katakan mula-mula you nak start to rotate, you kena press this start button. Nampak? Start button ni you press. Saya buat macam ni. So keadaan asal dia normally open. Normally open. Start button ni push button sebab spring dia akan menolak . Supaya dia avoid to contact. Then bila you press dia akan pergi kepada close. So keadaan close state. So bila dia close, so litar awak kat sini dia akan jadi complete. So bila dia complete, your current akan flow daripada blue. Katakan kita assume DC current. Dapat dia lalu . So then dia akan lalu pada overload relay ni, memang normally is close. Stop button pun normally is close. So start button sebab you press, dia akan lalu. Litar you akan jadi complete. Then dia akan pecah pada 3 branch. Current you akan distribute pada coil pada C1 contactor. Begitu juga pada timer. Timer awak akan start activate lah. Dia akan start to count. So then dia akan current akan flow pergi pada run light. So run light awak akan menyala. Okay. So run light akan menyala. So then dia akan complete pergi pada dia punya ni lah. Neutral point. Kalau dalam DC current, dia pergi pada negative terminal. Okay. So maksud coil awak pada keadaan ni, dia akan energize. Dia akan energize. Sorry. Dia akan energize.
dia buat energize eh. So dia energize. So once your core is energized, so ingat macam saya explain pada minggu lepas, so di mana kita merujuk pada C1 ni kat sini, contactor C1 ni dia akan, kalau keadaan asal ni, kebiasaan ni is open, then dia akan jadi close. Yang ni akan tutup. Ni akan tutup eh, sebab macam ni. Okay, ni dia akan close eh, ataupun turn on lah. So begitu juga pada normally open C1 kat sini. Ni. So asalnya is normally open. So then dia akan pergi kepada close. Eh, dia akan ditutup. Eh, ini. Okay. So your punya start button ni nanti you akan release. Eh, sebab dia spring tu akan menolak. Dan contact tu dia akan apa? Dia akan jadi litar buka lah eh, pada your punya start button. So then, tapi disebabkan your punya normally open ni, sekarang ni daripada open, asalnya open, sekarang ni dah jadi close. Sebenarnya you akan, current you tak boleh lalu pada this branch. Branch ni dia tak boleh lalu sebab dia jadi litar buka, start button awak. Tapi dia boleh lalu pada this branch. Ini dia ada alternative path dia. For the current to flow lah. Okay. Instead of current tu lalu dekat atas, so sekarang ni dia dah tak boleh. So ini dah jadi open circuit. So dia akan lalu pada branch yang bawah ni. Sebab you punya normally open pada C1 dah jadi close. So then dia akan keep flowing the current. The current awak sentiasa lalu pada these three branches. Dan dalam masa sama dia akan maintain to energize the C1 coil. So maksudnya dia akan sentiasa pegang. You punya contact pada C1 ni dia akan sentiasa close. Begitu juga pada normally open ni. Nampak? So pada ketika ini you punya connection dia berada dalam keadaan star connection. Sini yang ni dia on, saya lupa nak cakap eh. Okay, yang satu lagi saya lupa eh. Current awak ni kat sini pun dia akan lalu pada sini eh. Saya lupa nak cakap eh. Tadi saya just concentrate pada branches yang kat atas ni. So dalam masa yang sama, current awak ni dia akan distribute pada this branch. So then yang ini timer kita asalnya dia adalah close eh. Yang ini normally close eh. Normally close. Dia akan sentiasa tutup. Begitu juga pada C3. C3 awak ni sebab dia tak lalu coil pada C3, dia tak energize. So yang ini dia akan jadi, dia akan sentiasa close lah. Dan dia akan energize the C2 coil. So C2 coil ni akan, sorry ni bukannya lampu eh. So dia akan sentiasa energize pada C2 coil. Dan dia akan lengkap pergi pada neutral eh. So dia lalu pada branch atas dan juga branch yang bawah ni eh. Okay, maksud bila C2, pada coil C2 is energized. So bermaksud, you punya contact pada C2 ni juga akan tutup. Ini pun akan tutup. Nampak eh, ditutup. So pada ketika ni, you punya motor dalam sambungan star connection. Ini star connection eh. Nampak, dia star connection. Sebab pada ketika ini C1 dan C2 on. C1 and C2, saya buat on eh. Saya buat on. Okay, dia punya contact tu is close eh. So kalau you trace betul-betul daripada red, yellow, blue, daripada incoming line ni kan. Then you lalu, you trace, nanti you akan nampak bentuk dia akan sama sambungan yang saya lukis tadi tu lah, star. You boleh trace lah. Ini eh. So ni daripada atas ni, red, yellow, blue. So neutral point ni kat mana? Dekat sini. Nanti ni cuba ni nak balik rumah pula. Dia memang dekat rumah dah pun kan. Nanti awak cuba tengok. You trace betul-betul, you akan dapat this connection. Okay, satu perkara lagi saya lupa nak cerita. Saya dah pagi-pagi ni kan. Okay, timer ni, operation ni. Okay, timer ni, dia pun sama macam kes apa, contactor eh. So, timer ni, dia ada coil dia eh. Maksudnya, you punya timer, dia kalau you tengok pada slide, nota saya pada apa, pada slide presentation eh, minggu lepas. Dekat timer tu, dia ada coil. Dia ada coil. Ni coil. Coil untuk timer. Dan dia juga ada normally open dan juga normally close. Nampak eh? Dia ada normally open, normally close. Ini katakan terminal dia. Ini bagi timer. So maksudnya timer ni, okay, bila you lalukan current pada this coil, dikatakan you lalukan current eh. Ini litar apa-apalah sebelum tu kan. AC lah, katakan AC kan. Life neutral kan. Katakan blue phase. So when your coil is start to energize, so your timer dekat dalam ni dia akan start to count. Dia ada timer eh, dia ada pemasa. Maksud dia kalau you tak energize, dia reset lah, dia kosong lah. Dia counter awak tak start kira lah. Tapi bila you energize, ada current flow pada this coil, dia jadi litar lengkap. So timer awak start to count. Dia akan start daripada 0 second, dia kira lah. So dekat timer kalau you tengok pada slide, kita ada macam ada adjustment kan. You boleh set
dia punya delay. Satu lagi dia boleh set kat masa bila untuk dia switch daripada star to delta. So dia ada knob kat sini kan. You boleh, you ambil apa, screwdriver, then you boleh pusing, adjust. Dan dia ada tunjuk dia punya apa tu, apa tu nama dia, yang jarum kan, jarum masa tu. So then you boleh laraskan. Katakan you set pada 5 second. So kat situ, kalau you set 5 second, contoh you set dia punya perubahan masa tu, saya buat macam tau, tau is 5 second. So maksudnya bila you punya timer ni, current flow pada coil, dia akan mula untuk kira. Dia akan start to count. Daripada kosong, kira. Maksudnya sampai ke 5 second. So mean daripada 0 to 5, you punya contact kat sini, normally open and then close, dia akan ikut seperti asal, kebiasaan ni. Maksudnya yang ni open, yang ni close. Tapi bila dia reach masa awak tu, dia reach pada 5 second, contoh yang ni. So then yang keadaan pada contact pada normally open and normally close, dia akan berlaku keadaan sebaliknya. Maksudnya yang ni akan jadi close, normally open akan jadi close. Then normally close, dia akan jadi open. So pada ketika ini, kalau you tengok pada circuit ni, sambungan awak tu asalnya tadi star, tapi sekarang dia akan jadi delta connection. Ha, itu yang apa, fungsinya menggunakan timer. Sebab you boleh laraskan masa untuk you setkan ataupun determine at which time your punya configuration penyambungan motor tu bertukar daripada star kepada delta. Okay. So kat situ nanti dia akan buatlah pada your punya contactor C3 and C2 tu. Yang mana kena on dan mana tu kena off. Okay. Okay, so kalau kita tengok yang tadi tu star. Maksud dia pada ketika ini, your timer start to count sebab dia akan flow pada coil timer. Okay. So dia akan kira. Kira sampai katakan kita set 5 second tadi. So bila dia jumpa pada masa keadaan 5 second, okay, masa sebelum 5 second tu keadaan normally open close tu dia ikut kepada kebiasaan. Yang ni close, yang ni open kan semua kan. Ni open, so this one close, nampak? Ni close, yang ni open, normally open. So nampak dia ada simbol T, this is the timer, timer punya contact. Okay, katakan dia reach pada 5 second. So selepas dia jumpa 5 second, okay, kalau awak tengok kat sini, apa yang berlaku? Okay, saya cuba guna diagram yang sama. Kalau dia masa awak cecah pada 5 second, so then apa yang berlaku, keadaan pada normally close ni, nampak ni normally close ni, dia akan jadi open. Yang ni dia akan jadi litar buka. Ni saya maksud dia timer ni asal dia normally close, sekarang dia jadi litar buka. So bila yang ni jadi litar buka, so maksud dia pada C2 ni dia tak boleh energize. C2 you tak boleh energize, nampak? Saya padam macam ni . So bila C2 tak boleh energize, saya buat warna merah lah kot. Ataupun buat warna, bolehlah warna merah. So bila C2 tak boleh energize, so bermaksud yang kat sini nanti dia akan jadi open. Nampak? Dekat C2 punya contactor sini dia akan jadi, dia akan open balik. So ini dia tak on. So tapi current awak nanti dia akan flow pada these branches ni. Branches yang bawah ni. Sebab timer awak dah reach pada 5 second tadi. Ni 5 second ni dekat ujung ni. So bermaksud yang ni normally open, yang ni normally open, dia akan jadi close. So bermaksud current awak dia akan flow pergi dekat sini. Ini akan jadi litar tutup. So dia pergi sini. Okay, C2 ni sebab yang ni dia dah off. Ingat yang ni dia dah off. Sebab dia dah tak lalu dekat coil C2. So dia akan kembali keadaan asal ni. Dia jadi normally close. So that's why current awak boleh flow pada this branch. Dan dia akan energize your punya coil C3. Nampak? Coil C3 you akan energize. Okay, so dia akan lalu kat sini. So bila C3 energize, so bermaksud contactor C3 kat sini, asalnya open, so dia akan sini jadi close. Maksudnya dia on. Yang ni off, yang ni on. So C3 energize, so ini jadi daripada open jadi close. Begitu juga dekat sini. Yang ni normally open. Nampak ? Ni normally open, dia akan jadi close. Ini sama macam kes tadi. Walaupun timer awak dia dia open, tapi dia boleh flow pada this branch. Ini alternative part dia. So dia akan ada holding operation kat sini. Okay. So then apa yang berlaku lagi? Okay, timer yang ini jadi open. So ini tadi saya dah cerita sebab timer dia reach pada 5 second, yang ini akan jadi normally open. So ini jadi open circuit lah. Saya padam lah. Ini akan jadi open. Okay, apa lagi? Okay, yang ni tak adalah. Okay, untuk C1 dia maintain. C1 ni dia kena sentiasa on. For the entire time, maksud bila you dah start, tekan press start button, C1 ni always on. Ni always on.
So yang menentukan yang mana satu star atau delta, okey, C3, C2 akan menentukan sambungan star. C3 akan menentukan sambungan delta. Dan you kena ingat C2 dan C3, dia dua-dua ni you tak boleh turn on serentak. You cannot turn on at the same time pada masa yang sama. Dia kena salah satu. Either C2 turn on ataupun C3 turn on. Dia tak boleh dua-dua on serentak. Itu fungsinya. Kalau you tengok pada diagram ni, control diagram ni, dia ada tu lah. Dia akan avoid keadaan di mana dua-dua kontaktor C2 and C3 turn on dalam masa yang sama. Okay, ada apa lagi? Nak terang ni. Saya takut saya ada missing ni. Saya tak smooth pula penerangan saya kali ni. Okay, so nampak okey lah kot. Saya rasa saya, you boleh tengok. Okay, kalau yang trip tu tak ada apa lah. Kalau ada trip ni, bila keadaan you punya motor dikatakan you carry very high load kan. Dia ada overload condition. So nanti dia akan draw very high current. So then you punya overload relay ni, dia akan sense kan. Dia ada, kita boleh set dia punya current limit. So, bila dia reach the current limit, the current of the motor. So then dia akan buatkan kita punya contactor ni open and close, dia akan berlaku sebaliknya. So dia akan ada keadaan trip condition lah. So di mana overload ni kat sini, contact kat sini, dia akan jadi litar buka. Ini akan jadi open circuit. Maksud dia bila dia jumpa, dia detect very large current, means the current exceed beyond the limit. So lekat sini, yang ini overload yang normally close ni, saya buat warna merah, normally close kat sini, dia akan jadi open. Sebaliknya berlaku dekat sini, yang ni normally open. So dia akan jadi close. Dia tutup eh. So bermaksud current awak sini, dia akan flow kat sini. Instead of lalu kat sini, dia dah tak boleh. Yang ni dah jadi open circuit dah ni. Ni dah jadi open circuit semua ni. Maksud ni tak lengkap lah. So then current awak, dia akan flow pada branch yang satu lagi yang kat bawah ni. So then dia akan nyalakan lampu trip light ni. Okay, ini akan complete lah. So ini akan menyala. So yang dekat bahagian atas ni, warna biru ni tak ada lah. Dia akan off. Semua off. Okay. Lampu dia punya indicator light. Indicating light untuk run light semua akan padam. Okay. Begitu juga yang lain lah. Okay. Okay, so sampai sini boleh faham? Tolong respon suara. Boleh ada. Yang lain semua okey. Ni sekejap je hari ni. Hari ni dah 9.40 dah. Tadi kita start pun lewat kan. Okey, kalau awak dah faham. Okey, saya nak nanti cuba awak kena buat skrip sikit lah. Macam saya spontan kan. Awak kena susun atur macam mana cara awak nak explain. Dia punya principle of operation. Star delta motor starter ni. You beritahu lah. Apa kegunaan contactor C3. Apa kegunaan contactor C2. Then you cerita macam mana dia punya flow dia. You press start button. You kena set lah. You kena masa awak tu kena. You kena manage betul-betul. Jangan terlebih masa lah. Tak nak panjang sangat kan. Okay, then bila kita dah tunjuk. Saya dah explain pada pasal dia punya operation of the circuit. Saya tunjuk untuk MATLAB pula. Okay, MATLAB. Okay, yang ni yang. Kejap saya kena share. Mana nak share ni? Saya share yang. Saya tukar. Saya pergi pada screen yang lain. Ni apa benda ni? Okay, saya pergi pada ni. Okay, so kalau you tengok pada MATLAB file yang saya bagi untuk student version saya ada bagi student version 3 part. Part 1, part 2, part 3. Okay, ni part 3 star delta. Okay, dia tak ada apalah. You boleh familiar lah kalau siapa yang dah try buat untuk part 1, part 2. Saya rasa benda ni dia dah familiar sangat lah. Cuma kalau you tengok kat sini dia ada tiga contactors. Satu contactor macam dalam diagram dah. Ada untuk main. Yang ni kena always on tadi. Bila you dah press start button. So then dia ada contactor untuk C2 untuk star connection. So this one C3 untuk delta connection. So then dia ada satu lagi. Ni. Yang ni yang kita tambah. Sebelum ni tak ada. Untuk dua part sebelum tak ada. So dia ada timer. So dekat timer pun sama macam contactor, dia ada coil punya terminal, CO plus masuk, CO minus keluar. NO plus terminal input untuk normally open, NO minus terminal output untuk normally open. So ni normally close. Okay. So dia tak banyak pun, ada 6 terminal ni je. Ada 3 pasangan ni. Okay, apa lagi? Saya rasa yang lain tu sama. Macam kita dah explain sebelum ni, untuk part sebelum ni. Overload relay, trip light, run light. Okay. Cuma kalau you tengok,
Pada measurement ni, kalau awak nak faham, you tak perlu usik benda ni. Connection ni semua saya dah readykan untuk awak. Okay, kat motor ni, ni motor ni nasib baik dalam ELAT ni dia ada motor yang ada 6 terminal. So biasanya kalau dalam simulation, kalau sebelum ni, version sebelum ni dia ada 3 terminal. Itu pasal saya minta awak untuk guna MATLAB yang baru ni, sebab dia ada toolbox di mana motor ni dia ada 6 terminal. Dia boleh buat untuk kita configure lah motor tu sama ada sambungan star atau delta. Kalau motor awak ni dia ada 3 terminal saja, so bermaksud yang bahagian apa, dia ada side terminal untuk phase winding tu, dia dah common siap-siap dekat dalam. Dia dah model dekat dalam tu, neutral point tu dekat dalam. So you, susah untuk you buat, you nak buat penyambungan tu lah. Macam kontaktor ni, dia ada sambungan star dan delta. Sebab dia ada 3 terminal dia. Tapi yang ni dia ada 6 terminal. Sama macam motor yang ada kat lab lah, dia ada 6 terminal. Okay, so kalau awak tengok kat sini, scope kita ni nanti, dia boleh plot, okay, kalau di dalam scope ni dia ada 3. Nanti kalau saya double click kat sini, dia ada 3 graf. Dia kosong lagi lah kot, sebab saya tak run lagi. Okay, dia ada 3 graf. Graf atas, 2 dan 3. Sama macam sebelum ni lah. So yang graf atas ni dia akan plot the waveform of phase currents, IA, IB dan IC. Dia ada 3 phase. So yang second graph dia akan plot. Okay, yang second graph ni dia akan plot apa tau? Ha ni, phase voltage untuk setiap winding ni. Maksud dia katakan winding awak kan dia ada VAN, VBN, VCN. Maksud dia untuk winding yang pertama, winding A, winding A, winding B, winding C. So dia akan plot phase voltage pada setiap winding motor ni. Nampak dia guna voltage measurement. Kalau you tengok betul-betul, voltage measurement, kalau you nak measure, katakan ini nak, you nak measure phase A. Ni saya buat, katakan ni saya buat VAN. VA lah senang. VA. VA. So yang ini VB. Saya tunjuk maksudnya VB. So this one VC. So untuk VA ataupun VN, nampak ni plus, dia kena connect pada masukan dia. Ni masukan dia. Okay, ini wire tak lengkap eh. Nanti you sama daripada top overload relay pergi ke sini. So ni VA, masukan dia. Okay, dia punya keluar. Nanti sebab you nak measure different potential kan, antara masuk dan keluar. So yang ni dia punya keluaran dia kat sini. Nampak? A dengan A. A huruf besar plus. A huruf kecil ni dia punya minus terminal dia. So plus to minus eh. So then you boleh measure untuk VA. Sama untuk VB. So ni VB. Yang ni untuk phase B. Nampak? Dia ada tanda warna biru ni kan. So ni dia punya keluaran dia. Okay, ni untuk C. Okay. So then dia akan plot 3 phase voltage ni pergi pada second graph. Okay, untuk yang terakhir ni dia tunjuk dia punya switching status dia lah. Sorry, dia punya keadaan penyambungan dia. So yang atas ni untuk star. Yang bawah tu dia tak. Kalau star ni nanti dia akan indicate value 1. Kalau dia sambungan star. Kalau maksud dia, kalau dia punya signal yang ni, dia 1 menunjukkan motor awak sekarang dia berada dalam keadaan sambungan bintang ataupun Y connection. Kalau delta ni 0 ataupun delta ni 1. Sorry, delta ni 1. So maksud dia sambungan delta lah. Okay. Okay, nanti saya akan tunjukkan. Di mana signal ni dapat daripada mana. Awak boleh cari sendirilah dekat dalam subsystem ni. Saya nak tunjuk pun saya dah tak ingat dah kat mana saya letak. Nanti boleh cari sendiri. Dia boleh cari ni. Okay, so nanti macam biasa. You kena buat lah sambungan dia. Benda ni you dah buat untuk part sebelum ni kan. You sambung macam biasa. Then you boleh refer to this control circuit diagram. Ni, circuit diagram ni you kena rujuk. Sambung betul-betul. Kalau boleh buat checklist. You tandakan. Bilik B sambung ke ni. So mungkin awak boleh apa, buat macam checklist lah. Tandakan ada tanda pangkah ke apa. So make sure jangan ada yang tertinggal. Okay, mungkin boleh start dulu buat connection yang senang dulu lah. Which is you buat power circuit. Power circuit ni senang lah. Red, yellow, blue. You boleh buat dia punya connection tu dengan lebih mudah lah. Okay, so katakan you dah buat penyambungan. Ini jawapan, saya tunjuk jawapan dia. Okay. So nanti bila dalam video nanti you kena include lah you punya simulation model ni. Tunjuk. Mungkin you boleh tunjuk satu apa macam static image. Dalam berapa saat, 1 saat ke apa, 2 saat kan. Untuk kita tengok. Awak dah berjaya untuk connection dia. Okay, untuk dia punya jawapan. Okay, jawapan sekejap . Okay, mana saya punya, sorry. Dia sambung kat sini pula. Okay, sekejap. Instructor. Okay, katakan you dah buat siap penyambungan. So yang bagusnya,
kalau you implement guna MATLAB ni, you boleh verify sama ada connection awak ni betul atau tidak kan. Sebelum you nak submit dekat saya tu, you nak buat video ke apa, then you boleh check. Tapi syarat dia, you kena faham lah operation of the circuit ni, Star Delta ni. Okay, ni saya dah gelap kan eh. Saya background ni saya letak warna hitam supaya you tak boleh nampak lah saya punya jawapan ni, penyambungan wire tu. Okay, so kalau you nak conduct untuk this part, part 3 ni, so dalam video awak tu, mungkin section 1 tadi you cerita pasal operation. Section 2 you tunjuk model penyambungan kan. Section 3, you nak demonstrate macam mana you nak verify you punya connection tu betul ataupun you nak verify dia punya operation of the Star Delta. Kita nak tengok you punya ability macam mana you conduct the experiment. Maksud experiment ni simulation lah. You nak tekan button mana dulu. Initially stop button you kena off. So dalam case ni mula-mula kita kena make sure stop button ni kena turn on. Dia kena close. Sebab kita tengok pada circuit ni, diagram ni, dia adalah tutup. Normally close. So that's why you kena set dia punya rocker switch kat sini kena dalam keadaan tertutup. Ini tutup Okay, tutup. So bila you run the button, saya cerita dulu ni dulu Bila you run the button, okay, you punya end time is 0.8 Sebelum tu saya nak cakap, you punya stop time is 0.08. Okay, katakan you start, okay, initially yang ini close. Okay, yang ini off lagi Start button ni maksudnya motor awak belum lagi running sebab you off. Start button you tak tekan. Katakan lekat 0.2 second nanti bila masa awak bergerak kat sini, dia tunjuk dia punya progress time dia bergerak. So masa dia reach around 0.2. Okay, boleh Dengar suara pula ni. Okay, then bila you nak start rotate the motor, you tekan this button. So, bila you tekan, lepas tu you kena release balik. Sebab you nak tunjuk keadaan di mana you press the push button kan. You tekan, lepas tu you lepas. Nanti spring tu akan tolak balik contactor tu supaya dia open balik. Okay, then kita boleh tengok simulation tu sampai dia complete. Mungkin you boleh tekan stop button lah untuk you katakan you nak berhenti the motor. Nanti saya tunjuk Okay, sebelum tu, ni siapa punya mic tak mute ni? Kita tengok dia siapa. Vizo. Nanti ada siapa? Tak nampak, tak perasan pula. Okay, saya nak demonstrate saya punya jawapan Okay, awak tengok betul-betul macam mana saya conduct the test. Awak kena plan betul-betul ni. Okay, katakan sekarang ni make sure first stop button kena tutup Ni kena tutup. Dia on Stop button kena tutup. Yang ni kena open So mula-mula you kena pastikan sebelum you start running the simulation. Yang ni kena tutup, kena on. So this one kena off Sebab you motor awak, you nak make sure dia off dulu Belum tekan start button lagi. Okay, katakan kita mula start your simulation. Okay, katakan saya play the run button ni. Okay, tengok lekat progress ni. Masa awak ni bergerak 0.01, 0.3, 5, 6. Katakan around lekat dia 0.2 ni saya mula tekan ni. Nampak saya tekan ni. Alamak, tak nampak pula. Sekali lagi. Rasa kena practice ni. Okay, sebab saya tak sempat nak besar. Okay, saya run balik. Okay, dia akan start pada 0. Okay, lekat masa awak lekat sini dia reach around 0.2. Okay, then awak boleh tekan ni. Okay, tekan. Okay, nampak Tekan sekejap je. Dia keluar 1. Lepas tu set off kembali. Okay. So, masa ni motor awak dah running Tapi dalam keadaan star connection. Dia akan buat star. Lepas tu dia akan switch sendiri. Delta. Kalau you pergi kat lab nanti, dia akan, you tengok lah. You punya contactor tu dia akan ada reaction lah. Mula-mula dia star. Dia ada bunyi lah. Dia terkatup kan. Lepas tu yang tu buka. Delta pula on. Okay. Kita tengok. Okay, saya lupa nak explain tadi. Timer kita set masa dia berapa Sekejap, saya tunjuk simulation dulu. Okay, kita tengok simulation result Okay, lekat simulation result, you tengok. Okay, masa keadaan asal dia, start button tak tekan lagi, nampak? Start button tak tekan, pasal you punya current kat sini. Ini 3-phase current, yang ini phase voltage, yang ini dia punya status lah. Okay, mula-mula current awak tak ada. Maksudnya contactor, semua contactor off. C1, C2, C3 off. So, ini off, tak ada current flow to the motor. So then katakan lekat tadi, masa tadi saya press the start button around 0.2 second mungkin terlebih sikit lah 0.2. So saya tekan start button. So pada ketika itu C1 awak akan turn on. Begitu juga dengan contactor apa tadi C3 Contactor C apa tadi? Sini
Situ eh, situ situ contactor akan turn on. Star contactor dengan main contactor yang bawah ni dia akan turn on. So pada ketika ini motor awak akan dia punya penyambungan adalah star connection. So bila dia star, tengok current awak dia tak boleh pergi lebih besar. Kalau tengok delta current tinggi ni. Kalau delta ni awak dah set awal-awal, awal-awal lagi buat sambungan delta, current dia akan jadi lebih tinggi daripada kat sini. Ha ni. Nampak delta yang bila current awak, motor awak dah steady ni, katakan speed awak kalau saya tunjuk plot waveform speed ni, dia dah steady dah kat sini. Itu pun current dia dah besar dah. Apatah lagi kalau you dah set your punya motor sambungan delta pada keadaan awal ni, so current dia akan jadi lebih tinggi lagi daripada ini. Tapi dalam kes ni kita buat sambungan star, tengok kita boleh limit dia current. Current awak tak tinggilah eh. Okey, so maksud dia kat sini kenapa dia sambungan star? Satu, you boleh tengok pada status bawah ni, nampak? Dia warna kuning ni star. Okey. So maksud dia akan daripada 0 ke 0.2 dia off, tapi after 0.2 dia akan buat sambungan star eh. Warna kuning ni dia turn on, dia dah switch state dia daripada 0 to 1 eh. Maksud dia sambungan star. So satu lagi kita boleh identify dia sambungan start atau delta, you tengok pada phase voltage ni. Ha, ni graf kedua ni, phase voltage. So kalau you tengok phase voltage dia, ha, dia punya value dia dalam 339 ni, nampak? Amplitude dia rendah. Berbanding dengan keadaan bila dia switch pada delta, yang nampak dotted biru ni, dotted biru line ni is the status bagi delta. So pada ketika ni katakan 0.4 something kat sini, your punya configuration dia akan switch daripada star. Yang ini pergi pada delta. Star ni dia off. Nampak kuning ni dia off. Tapi delta akan ambil alih. Nampak? Okay, delta ni akan turn on. So kita tengok dia punya voltage pada winding tu. Phase voltage. Dia akan increase. Nampak? Dia akan step up. Daripada 339 ni kepada nilai yang lain. Nampak? So menunjukkan yang ini dia ambil sambungan. Dia punya phase voltage dia adalah 450 volt. Nampak? RMS. Maksud dia ambil line to line voltage. Tapi kat sini dia ambil line to line tu you kena divide by set tu. Kalau you tengok maksud dia kat sini nilai dia apa ni, peak dia you akan dapat apa. Kalau ni 240 eh, 240 RMS value eh. So this one is 415. Okay. So kalau you tengok dia punya peak value, you boleh trace eh, 240 volt eh. Kat sini 240 volt. So bermaksud dia punya peak dia adalah 240 kali dengan set 2. Betul tak? Ha, ni bak. So you akan dapat lebih kurang 339 bak. Sini. Kat sini you tulis 339. Ha, ini nilai peak. Ha, nilai peak ni kalau you convert dalam RMS, you kena divide by set 2. You akan dapat 240. Nampak? Ha, ini adalah phase voltage dia. Tapi yang dekat sini, you akan dapat nilai peak dia adalah, ha, yang ini dia punya RMS dia adalah 415. So then you kena kali dengan set 2. Then you akan dapat nilai dia adalah dalam 500 lebih. Ha, you guna calculator, you akan dapat 415 kali dengan set 2. You akan dapat nilai dia ni lah around 580 lebih ni eh. Itu cara kita nak kenal pasti eh, sama ada motor kita ni dia berjaya tak lakukan daripada star connection kepada delta connection. Ni. You boleh tengok melalui graf ni. So nanti you kena explain lah dalam you punya video. Okay. Okay, ada apa nak tanya daripada waveform ni? Okay, satu lagi saya lupa nak cakap kan. Dia punya masa untuk dia switch daripada star to delta. Kalau you tengok kat sini, dia ambil masa lebih kurang 0.2 second nampak. Mula-mula dia kosong. Mula-mula you punya motor dia pegun. Ini pegun ni. Okay, nampak kan kesel saya? Dia pegun kan. Tapi dekat 0.2 something ni, saya baru press the start button. Bila saya press the start button, so permulaannya dia akan do the star connection. Star connection akan ni. Dia maksud motor awak start running. Your punya current can be limited kan. So then dia akan operate dalam start connection selama berapa second. Kalau you tengok dekat sini 0. Katakan ni 0.2, yang ni dia pergi pada 0.4 Maksud dia lebih kurang 0.2 second lah. 0.2 second masa yang diambil untuk dia do the star connection, apa, sambungan bintang eh. Okay. So selepas 0.2 baru dia switch pergi pada delta connection. Nampak eh. So kat mana saya set masa tu? Saya boleh set masa tu dekat timer ni. Nampak eh? Dalam timer ni saya ada setting lah. Awak, saya rasa benda ni you tak perlu tahu lah. Ini just untuk makluman awak eh. Nampak? Ha, ni dia ada algoritma ni. Kalau awak nak belajar, awak belajar sendirilah. Tapi tak perlulah. Yang ni you tak perlu explain eh dalam you punya video. You just pakai je. Nampak eh? So kita, saya set masa ni dekat sini. Maksud dia saya start, saya press the start button tu
lebih kurang masa 0.2 second tadi. So after 0.2 second selepasnya, baru dia akan switch pergi pada delta. Maksudnya daripada 0.2 kepada 0.4, dia sambungan star. So selepas 0.4, baru dia akan switch pergi pada sambungan delta. Okay. Okay, ni tak perlulah. Okay. Okay, so kalau you tengok dalam simulation ni, saya letak masa dia agak singkat. Memang singkat sangat pun. Yang ni. 0.2 second, awak tak sempat buat apa-apa kan. Satu saat pun dah cepat kan. So ini untuk simulation ya. Tapi kalau dalam apa, in practice, dalam keadaan actual punya sistem, you kena buat sambungan start tu, dia kena ambil masa. Mungkin dalam 5 second, 5 saat. 5 saat tu besar tu. Kita buat simulation ni pun berapa saat dia punya end time dia. 0.8, tak sampai 1 second. So dalam practice, you nak, sebelum you nak switch pergi kepada delta, star connection tu you kena run selama lebih kurang 5 second. Dia ambil masa yang agak panjang sikit. Sebab motor awak mungkin initial dia besar. Dia nak start build up the speed tu, dia ambil masa untuk dia naik speed tu. Kepada nilai yang apa, base speed dia ke, ataupun nilai yang speed yang dia steady lah. So masa dia nak naik tu, speed awak nak pecut tu, dia nak accelerate. So pada ketika tu, current awak akan besar. Terpasal dia ambil masa lebih kurang 5 second ke atas kan. So selepas 5 second, bila motor awak dah steady, current awak dah drop, baru dia boleh switch pergi kepada delta connection. So kita tak boleh nak buat parameter masa tu sama dalam keadaan simulation. Sebab kita punya pun ada limitation kan. Mungkin komputer kita low spec ke, low performance ke. Kalau you nak run sampai 10 second, so nanti dia akan jadi lambat lah you punya simulation. Pasal kita, semua parameter yang ada simulation ni saya ubah supaya kita boleh execute masa kita tu dalam masa yang singkat. Macam contoh ni, kita punya end time ni is 0.8. Pasal kita punya masa yang diambil untuk start tu singkat je 0.2. Tapi dalam practice kita tak boleh buat dia punya masa tu 0.2. Mungkin kita kena set lebih besar daripada itulah. Sebagai contoh 5 second. Okay, ada apa nak tanya? Sampai situ je kita punya ni. Saya punya penerangan untuk star delta. Okay, boleh respon semua? Boleh bersuara? Ada benda tak faham ke? Boleh tanya? Okay, saya ingat saya nak stop recording.